Masak roti canai gebu-gebas ni daripada kuih ibu. Nak letak butter pun boleh, tak nak letak butter pun boleh sebab dia dah soft. Satu memang tak cukup. So kita kena letak lagi. Nampak tak tu? Ui, crunchy. Makan pula dengan ikan sardin ni. Oh, mantap. Terbaik. Order now sebab sangat limited stock dia orang. Susah nak dapat. Jemput. Penangan, penangan apa entah. Ni demam apa ni beli pokok banyak sangat ni. Ha, me time ni boleh makan. Oh, ini boleh buat steak ni. Kita masak. Ala petik ala gitu. Ha, ni bukan saya punya, junior. Mungkin kad dia kat bawah dalam. Jom kita tengok. Okay, kita ada peminat juga. Apa ni? Cium apa? Oh, ada bau kucing lain eh. Jujur. Tak sabar nak bawa awak ni. Okay. Okey, ya Allah cantik. Terlekung. Alhamdulillah. Ni color favorite saya ni. Hey, balik-balik rumah terus nampak ada ni depan pintu. Selamat pengantin baru Remy, Sarah dan Liza Yusof. Semoga bahagia hingga ke anak cucu. Dari Erna, Elena, Jefan serta tim Kamya Glow by Isabio. Ini fresh flower. Thank you Jay dan Erna. Thank you so much. Besar ni. Thank you Gigi. Thank you Queens for this beautiful flowers. Wah, sukanya warna orange. Nice, thank you. Tak cukup dengan bunga yang ada. Beli lagi pokok pula. Pening suami kita. Di bulan ni. Ada. Nak makan steaknya pasal beli times ni. Ha. Thank you Boss Kowi untuk the Wahyu KL beef ni. Wow. Nak masak je lagi. Now kita nak masak. Oh wow.